Kematian tuan-tuan, cara ringkas, semua orang mati. Tak ada siapa, termasuk saya, hak bercakap semalam, 2 hari lepas cakap tajuk kematian. Hari ni cakap lagi tajuk kematian. Semalam sakit, saya sakit dadah malam. Rasa macam nak mati. Rasa nak mati. Kematian ini Allah sebut dalam Quran, semua orang boleh sebut ayat ni, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa akan merasakan kematian. Tuan-tuan tahu apa yang kita selalu fikir bila baca ayat ni? Kita terbayang semua manusia akan mati. Jawapannya tuan-tuan, ada 5 makhluk bernyawa akan merasakan kematian. Makhluk bernyawa pertama yang akan rasakan kematian adalah keseluruhan manusia. Subhanallah. Makhluk bernyawa kedua yang akan merasakan kematian, seluruh malaikat. Ini orang terlepas pandang. Kita ingat malaikat dia hidup selama-lamanya. Tidak. Ketika Israfil meniupkan sangkakala yang pertama, seluruh malaikat akan meninggal dunia. Mereka juga merasakan kematian. Sebab itu ayat Allah sebut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allahu Akbar. Semua mati. Allah nak tunjuk makhluk aku semua lemah. Jangan merasa kuatlah minta tolong dengan syaitan. Jangan merasa kuat minta tolong dengan menteri. Jangan merasa kuat ada kerabat dengan yang di-Pertuan Agong. Makhluk aku semua lemah, kata Allah. Allah. Makhluk ketiga bernyawa yang akan merasakan kematian ialah kesemua jin. Mati jin. Besar mana pun dia, tua mana pun jin tadi. Makhluk keempat yang akan merasakan kematian, jenis makhluk yang bernyawa yang keempat yang akan merasakan kematian ialah keseluruhan syaitan. Jin dan syaitan tak sama. Jin keluarga lain, syaitan keluarga lain. Syaitan semua kafir. Jin ada Islam, ada kafir, seperti manusia. Ada ulama, ada yang biasa. Jin macam manusia, cuma dia tak ada nabi dan dia tak ada rasul. Itu 4 makhluk bernyawa, kesemuanya akan merasakan mati. Makhluk bernyawa kelima yang akan merasakan mati ialah binatang. Yang buat baik dengan binatang, alhamdulillah. Buat baik kepada binatang akan dikira oleh Allah seperti mana melakukan kebaikan kepada manusia dan makhluk lain. Ada orang masuk syurga buat baik dengan binatang, dan ada orang dihumban ke neraka buat jahat dengan binatang. Jaga-jaga binatang juga akan mati, dan jaga-jaga binatang juga akan dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar. Bagi dalil sikit ustaz, Allah sebut dalam Quran, satu surah selalu kita baca, tetapi tafsirannya tidak sering kita pelajari. Idza syamsu kuwirat. Kan surah tu selalu kita dengar. Wa idzan nujumu kadarat. Wa idzal jibalu suyirat. Wa idzal 'isharu 'uttilat. Wa idzal wuhushu hushirat. وَإِذَا الْجِبَالُ سُجِّرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ. Dalam ayat ni Allah sebut satu ayat. Kalau kita perasan, balik rumah buka surah At-Takwir, ayat ke berapa tadi saya tak ingat. Allah sebut وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ. Ketika mana manusia dan makhluk-makhluk lain menuju ke mahsyar, tiba-tiba mereka melihat binatang-binatang juga dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan kepala mereka tunduk ke bawah.
menuju ke mahsyar, juga untuk diadili, tetapi tidak dimasukkan ke syurga ataupun neraka. Ayat ni, wa idzal wuhushu husyirat. 5 makhluk rupanya yang merasakan kematian, bukan manusia keseorangan, dan kesemuanya akan mati. Bilakah tarikh kesemua mereka akan mati? Jawapannya ketika mana Israfil alaihi salam meniupkan sangkakala yang pertama, maka keseluruhan manusia mati, keseluruhan jin mati, keseluruhan syaitan termasuk iblis mati, keseluruhan binatang akan mati, dan keseluruhan malaikat akan mati ketika itu. Tinggallah ketika itu hanyalah malakul maut, makhluk terakhir yang bernyawa, yang kekal ketika itu. Lalu Allah bertanya, ya malakul maut, man yabqa, siapa lagi yang berbaki? Jawab malaikat maut, yang berbaki ialah Allah dan aku sahaja. Matilah kamu ya malakul maut. Lalu matilah malaikat maut. Lalu kembalilah wujud ini seperti mana sebelum Allah menciptakan alam dan wujud ini. Tuan-tuan boleh bayang? Ni sebelum Allah cipta manusia, malaikat, arasy, laut, langit, 7. Waktu wujud ini hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika itu Allah bertanyakan satu soalan, limanil mulkul yaum, hari ini kerajaan dan kekuasaan milik siapa? Allah nak tanya sebenarnya yang dahulu memerintah kerajaan Rom, Fir'aun yang dahulu memerintah kerajaan di Egypt, Mesir. Mana presiden-presiden dan perdana menteri yang berkuasa? Sila jawab waktu sekarang. Di mana kemampuan, kekayaan dan kekuasaan kalian? Waktu tu tak ada siapa dah yang akan jawab. Lillahil wahidil qahhar. Allah sendiri yang jawab soalannya. Allah berkata, kerajaan dan kekuasaan hanya berbaki kepada Allah. Al-wahidil qahhar, Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Perkasa. Subhanallah.